So baru-baru ni ada video peminat cilik Harimau Malaya, Omar bin Saiful Razman, 8 tahun, bersorak dan menangis gembira selepas Sumares menjaringkan gol kemenangan skuad Harimau Malaya ketika menewaskan Indonesia 3-2 pada aksi sulung Kumpulan G kelayakan Piala Dunia 2022. Hamis lalu telah viral di laman-laman sosial. Rentetan itu, kejutan yang diatur pada hari ini ialah untuk menemukan Omar dengan Sumares dan turut disertai oleh Kapten Harimau Malaya Faizal Melias, Syahrul Saad dan Syafiq Ahmad. Selain menerima tiket untuk menyaksikan perlawanan menentang UAE di Stadium Bukit Jalil Selasa ini daripada FAM, Omar juga turut mendapat sehelai jersey Harimau Malaya, pemberian khas daripada Sumares yang turut ditandatangani oleh beliau. Very happy, you know. Thank you very much. I'm your big fan too. All my family are your fans as well. Yeah? Omar, what's your last name? Omar Tasni, Saiful. Omar Tasni, Saiful Razman. Okay. Is this your mom? Yeah! How are you doing? Hello. So are you? Nice to meet you. Thank you very much. You made it? Yeah, you made it. Good house. Wow. Beautiful, I'm very smart, right? You play football? What position do you play? Wow. Thank you for your time. It's a pleasure. I got emotional when I saw the video. It was amazing, amazing feeling. Yeah. You can't imagine his feeling right now. I am shaking. I'm shaking too. He's like a star. I'm shaking to meet him. I'm nervous to meet him too. Okay. How are you? Yeah.